30,000 peluang kerja ditawarkan dalam Expo Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia 2022. Program anjuran Kementerian Sumber Manusia melalui Perkeso itu bakal menjadi karnival pekerjaan terbesar tahun ini. Menurut Ketua Eksekutif Perkeso, Datuk Seri Dr. Muhammad Azman Aziz Muhammad, Expo berlangsung selama 5 hari bermula esok di Pusat Dagangan Dunia PWTC Kuala Lumpur. Pelbagai kategori dan sektor pekerjaan ditawarkan dengan pelibatan kira-kira 1,000 majikan. Expo Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia dianjur selaras sasaran kerajaan untuk mencipta 600,000 peluang pekerjaan melalui inisiatif Jamin Kerja Keluarga Malaysia.